Selamat pagi, murid-murid. Keluarkan buku Bahasa Malaysia worksheet. Buka muka surat 8, tuliskan hari Khamis dan tarikh 8 hari bulan 7, 2021. Isikan V dan K kepada perkataan berikut. Apa itu V, apa itu K? V merujukkan huruf vokal dan K menunjukkan huruf konsonan. Huruf vokal ialah huruf A, E, I, O, U. Dan huruf konsonan ialah selain daripada A, E, I, O, U. Other than A, E, I, O, U. Okay, mari kita tengok soalan nombor satu. Makan. Okay, M ialah huruf konsonan. So, cikgu nak kamu tulis K. Dan A adalah huruf vokal. Cikgu nak kamu tulis V. K adalah huruf konsonan. A adalah huruf vokal. Dan N adalah huruf konsonan. Isi tempat kosong. Soalan pertama. Itik suka makan. Itik suka makan apa? Okey, jom tengok gambar. Gambar apa ni? Fish. Gambar ikan. Okay, cikgu nak kamu tulis I-E-K-A-N kan? Ikan. Lepas kamu tulis, cikgu nak kamu potong jawapan yang di atas. Terima kasih murid-murid.